Halo guys, masak telur. Nih, goreng telur. Ini nggak ada ininya ya, tempat sampah ya? Simpan di situ. Tempat sampah, tempat sampah. Garam kemana garam? Goreng telur. Telur, garam. Ini ada. Oh, ada masako. Pakai masako aja. Oke. Kita kocok sama bumbu. Oke. Panci ambil panci sama minyak. Belajar masak buat makan malam. Innalillahi. Oke, ambil sutil. Masak telur.
maklum ya guys kalau goreng telurnya jelek. Ini wajannya juga udah jelek soalnya. Berapa butir tuh Pak? 2. Banyak benar. Masak 2 butir telur buat berdua. Oke? Siap. Nanti tinggal pakai sambal. Nasi udah siap.